Tá, quatro. Não, não, não. Eu mandei o rano. Não, ainda não. Pirió. Pirió. Olha, olha. Olha. Dia gue hilang. Iya, tinggal ali. Tuh. Jadi dikirim ke si bapak. Mama. Hah? Dikirim ke si bapak. Mama, ya, papa. Oh, baik. Kalau si bapak apa le, nangis wae. Oh, lu mana? Oh, eta. Buat, tian buat. Iya, termakai sendal. Tiupan, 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 tiupan. Iya, cek si bapak, iya, cek si bapak. Si bapak iya, iya, iya si bapak iya. Si bapak iya. Mama, mama. Alah, ketihan, alah, ketihan. Dengar, Ren. Teman.